Disebabkan Tuan Azri ni special oh. Dia kasi kenyak sampai lunyai eh. Setiap penonton Yang mengetahui tentang kewujudan saya tu kan mm. Tak tahu pasal benda ni Betul? Oh orang lain tak tahu eh? Tak siapa tahu Tapi boleh Kawan kira... saya tahu lah saya boleh publish Untuk tuan, tuan special malam ni okay. Ni kira eksklusif content guys Budak So ni... dah ada da da Alfa yang tengok ni Mungkin akan jam Benda suat cakap eh Ini ada guys <laughs> Welcome to this Kingdom Assalamualaikum A very good evening ladies and gentlemen Waalaikumsalam Nanti tuan cakap dekat sikit eh BB Okay Boleh dengar? Boleh dengar? Boleh ai? Nampak? Okay Ini memang profesional betul-betul ni Episod seterusnya Bersama tetamu kita Ya yes, saya I... Apa nama? <laughs> Yus huh? Yus, Yus uh, Saya uh, sebut Dia Yusuf Yusuf Iqbal Yusuf Tapi, Yusuf. tapi orang tuan panggil, Yusuf ya Yusuf Orang panggil Yusuf lah Orang yang Selain daripada sosial media Panggil Yusuf lah Yusuf okey hmm. boleh mungkin Tuan boleh kenalkan diri sikit Macam saya tak payah kenalkan diri kan Betul ah. So mungkin sebab tuan saya dengar subscriber lagi ramai. Berapa subscriber sekarang YouTube? 86,000. 86,000. Alhamdulillah. <laughs> Itu kawan awak apa? Bang Nah kan? Ya yeah, betul. <laughs> dia cakap, masa tu followers saya 80,000. Tiga minggu uh -huh. lepas kan? Dia kata uh, follower dia IG lagi ramai. So hari ni dia masih maintain 109, saya dah 107,000. Ya yeah, betul. Eh, sesikit so dia cakap dia. dah sampai 109 sama dengan tuan, <laughs> kita kita sama-sama lumba lari pasal ha. <laughs> Okey, mungkin boleh kenalkan -kenal diri sikit. Boleh well, assalamualaikum guys. Um, nama saya Yusof lah. Ha. Yusof nama nama ejen memang betul tu, nama IC Yusof, saya pun si ha. tak tahu kenapa. Tapi Yusof hanya dipanggil orang yang kenal melalui social media. Hmm. Kalau kita kenal di alam realiti dia akan panggil Yusof. Yusof. Tapi sok ke macam tu lah. Ha. Okay. Hmm. So apa apa latar belakang apa yang membuatkan kita punya perbualan ni akan best tu. Oh. Saya saya baca awak punya background penuh dengan uh, ilmuan sarjana keislaman. <laughs> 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 awak uh, so, dia panggil apa? Hafiz Quran kan. Dia panggil Hafiz ke Hufaz ah? Ha? Orang yang hafal Quran penghafal Quran lah. Boleh lah macam tu. Kan? Hufaz Hafiz. 30 juzuk. 30 juzuk. Belajar kat mana tu? Macam-macam tempat tu saya belajar. Oh tukar-tukar. Okay. Biasa saya bagi disclaimer dulu lah. Ha. Disebabkan Tuan Azri ni special. Ha. Dia kasi henyak sampai lunyai. Eh. Setiap penonton yang mengetahui tentang kewujudan saya tuan. Hmm. Tak tahu bezanya ni. Jadinya oh. ini adalah saya punya pitch kepada tuan supaya kita, saya berjaya mewujudkan diri saya kat sini lah. Ha, ha. sebab tuan sus pitch. Betul. Oh orang lain tak tahu eh? Tak siapa tahu. Tapi boleh kawan saya tahulah, kawan saya. Saya boleh publish lah. Untuk tuan special malam ni. Oh. Ni kira eksklusif content guys. Budak so dah ada da, da alpha yang tengok ni mungkin akan jam Benda suka cakap eh. Ini ada guys. Budak ni hafal Quran guys, 30 juzuk. Hmm. Kan? Apa Andal gayanya lah. macam tu ah. Alhamdulillah. So apa sekarang ni so lepas belajar uh, Quran tu buat apa? Pernah kerja ke apa? Macam-macam. Okey, so saya penggal macam manusia normal lah, sekolah hmm. rendah, hmm. sekolah St John hmm. sampai darjah 5. Orang biasa dah Janam, UPSR. Hmm. Saya dah Janam, saya terus Berhenti sekolah Memang tak ada masuk Sekolah Tafiq Tak ada akademi apa Tak ada bagai Terus masuk Sampai umur 16 Tapi pindah-pindah hmm. Pindah -pindah lah Macam-macam Selalu kalau budak-budak Tafiq ni Memang dia akan pindah-pindah hmm, Faham and, and Basically sampai habis tu Syahadah semua umur 16 Umur 16 habis Lepas tu saya, saya bercita-cita lah Untuk Ambil um, SPM hmm. ha, Sebab kita Saya jujur lah Saya memang rasa macam Apa panggil lah tak lengkap. Bukan bukan dia panggil macam kalau kita rasa miss out. Okay. Aa, kita rasa macam feeling of miss out. Ah macam rasa macam FOMO FOMO Ah kan. Faham. So tengok ex kawan-kawan semua macam dah lagi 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 saya membesar dengan social media kan. Hmm. Oh, kawan ni dah Kau Gen Z eh? Saya 99. Sembilan oh, nyari Tak tahu okay, apa gen Z itu lah. Nyari ha, nyari -nyaris. Dekuang, lah. Kromosom <laughs> Kromosom XY ya. <laughs> eh. okay. Okay, Lepas tu saya pun bercita-cita lah. Walaupun tak sedar ni. Kita belajar. Siapa yang belajar sekolah tafiz. Yang macam tak ada akademik ni. Semua memang kosong. Zero. Last ingat. Masa darjah lima. Itu pun tak ingat. Hmm. Lepas tu. Pergilah. Dengan hati yang penuh cita-cita. Pergi untuk berdaftar. Untuk SPM. Lepas tu kena reject. Hmm. Kena reject tuan. Cuba teka tu kenapa. Dekat Kementerian Pelajaran Malaysia. Dia reject untuk SPM. Sebab tak sekolah daripada awal? Betul. Tapi specifically. Sebab tak ada UPSR. P PMR. PMR So tak boleh daftar SPM hmm. Tu untuk yang hmm. tak tahulah Dulu hmm. boleh Sebab saya ada sini-sini yang boleh okay. Tapi Faham saya Ada satu ketika tu dia boleh Ada satu ketika dia boleh Pasal sekarang ni Sekarang sampai sekarang dia dah tukar saya, kalau, kalau budak tu masuk Sekolah tahfiz Tak pernah ambil PSR Tak ada PMR Nak ambil SPM terus tak boleh Tak boleh Tapi okay. specifically ni sebab dia saya dah tahu Sebab saya batch pertama PT3 So budak oh. dah tahun 99 Batch pertama PT3 Since pada situ Semua tak boleh Kalau tak ada PT3 tak boleh uh, Um ambil SPM Umur 16 Itu uh. uh, itu kunci dia Tapi maksudnya awak ambil ke tak SPM sekarang ni? Saya ambil umur 18 Itu okay. uh, tu, situ lah So saya fikir Apa saya perlu baksud buat Maksud, kehidupan saya ni Setahun Setah lebih Lepas tu habis SPM Apa result lah? Saya ambil uh, SPM Saya belajar 10 bulan je tuan Result dia apa? 5A 3B oh. Sains tulen tuan Sains tulen 10 bulan Ini baru top 1% Betul Tak saya Dia di sini so saya kan budak-budak muda ramai lah kadang-kadang masuk live kan. Dia tanya saya nak belajar. Saya bagi a solid uh, advice je lah. Simple je. Kalau kau rasa kau boleh perform, masuk belajar, make sure top one cent lah. Kalau masuk belajar ke, make sure for flat, best mm -hmm. student lah. Kalau tak, macam nak compete. Betul tak? Betul. Uh, sebab dunia ni hyper kompetitif. Kalau kita sekadar strategi adalah dengan kokeri curriculum... Lari dalam guni, tak boleh. Faham? So, lepas tu habis uh, habis SPM, kerja? Uh, tak. Awak sebenarnya nak jadi apa ni? <laughs> <laughs> ha? Tak, sebenarnya nak jadi apa? Mak bapak suruh belakang masuk tafiz, ha? Mak je. Awak saya, nak ke tak? Saya, saya tak ada lah. So, saya, mak dah. Siapa tak ada? Ayah tak ada lah. Ayah tak ada, ada okey. Saya membesar daripada umur 2 dengan mak je. Okey. Jadinya Ayah ha? tak ada meninggal? Tak ada. Okey. Ayah saya Pakistan. Oh, okey. Import punya. Balik... Kampung? Uh, petanam sana Okay Oh tanam sana hmm. So Saya pernah belajar kerja FMB semua Masa saya nak Cukupkan masa Antara SPM dengan habis Umur 16 tu Tak hmm. boleh nak buat apa Setahun lebih Tu yang saya cerita Tuan saya pergi Indon no. ah. Uh, saya belajar Arab Sana setahun uh, Kawan saya eh, ni Itu dia. okay Duit-duit belajar tu macam mana? Duit belajar tu ada orang sponsor Ah, oh, ada uh, Kawan mak dia Berhati yang Agak besar juga hmm. Alhamdulillah So maksudnya Duit penting lah Obviously lah <laughs> Tapi bukan segalanya lah penting. Uh -huh. Tak bagi saya segalanya. Mampus oh, segalanya. Lah, kaya, ya? orang cakap tak selnya. Bagi saya segalanya. Sebab, sebab, Okey, dia macam ni, Dulu sebelum datang zaman moden, manusia ni dia freedom. Hmm. Maksudnya contoh kalau dia ada ayam, ada kambing, ada lembu, ada air, freedom. Okey. So bila datang zaman moden, manusia konon-konon nak take over elektrik lah, air apa semua. So now semua benda kena pakai duit. Dulu tak ada kunci lah. Kunci tu means duit. Okay. Okay. Sekarang, semua benda kena duit. So, bila orang tu tak ada kunci tu, dia tak ada pilihan dalam hidup. Betul? Betul. And, uh, so, bila tak ada pilihan dalam hidup, adakah kita bebas? Tidak. Tidak. Jadi hamba. <laughs> The modern, that, that is modern slavery. Lah. Ya, yeah, Betul. So, nak tak nak, kita tak boleh ubah sistem ni, Zok. So. Tak boleh ubah. Sebab beyond kita punya control. So cuma kita kena fikir macam mana nak guna sistem yang ada sekarang ni untuk aku keluar daripada all the system lah. Ha? Ya, sebab kita hanya hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Betul. Betul? Bagi saya ada satu garis yang sangat halus di zaman yang macam ni berkenaan dengan akidah kita. Eh, walaupun saya minta maaf, orang ustaz. <laughs> tak, tak, tuan. Saya sebenarnya ada macam macam soalan untuk tuan, tuan ni saya ni, nanti. Okay, Tapi okay, tak okay, apa, okay, tak lah. okay, apa. Sila, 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 sila. Tuan dulu. Ha? Boleh, boleh, ha? Boleh, ha, boleh. Boleh, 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 potong hmm. eh? Potong terus. Saya sebenarnya bila saya bila saya nampak tuan punya video dengan Kowi first sekali tu, saya macam otak menutup. Sebab saya follow tuan daripada sebelum saya sendiri buat social media. Oh. Ah, sebab tu saya tuan bagi saya special. So, maksud saya dar, tuan dalam tuan dalam diri saya special lah. Satu mungkin sebab follow sebelum masa umur apa? zaman dekat-dekat dengan sebelum aku kau kau nak banani sebelum tu dah dekat sikitlah mungkin dalam lingkungan macam tu tapi saya sedar TikTok, kewujudan TikTok. dengan TikTok ya sedar kewujudan kewujudan tuan dalam TikTok tapi Lepas tu saya, Masa saya sedar kewujudan tuan Dengan video Kowi tu hmm. Saya dah buat konten lah Tapi Saya terkejut sebab saya macam Ada juga benda yang terselindung Disebarik ke Azrian Walter ni Yang agak merunsingkan otak saya Saya cakap oh, Siapa Azrian Walter ini? sebenarnya hmm. Sebab yang kita ingat Okay uh, Barbershop semua tu jadi saya cakap Saya, saya cakap jujur, jujur dengan tuan Saya sebenarnya nak jumpa tuan ni Bukan podcast ni pun sebenarnya Saya hmm. just nak ber, berkata-kata saya podcast ke tak podcast a mm -hmm. saya just nak dapat peluang untuk mm -hmm. ni lepas tu saya join secret group semua tu mm -hmm. ha saya saya tu je saya punya mission dia mm. tapi kalau kita terpaksa jumpa dalam keadaan podcast tak ada masalah pun okey okay. je jadi ni itulah so saya nak tanya tuan macam mana tuan boleh jawab dia tebuk jawab dia tebuk dia bukan tebuk surah-surah pendek -surah okey so yang pertama sekali sebab Kowi ni dia tahulah saya boleh baca Quran okey macam dia tahu? saya tak tahu sebab saya ada buat live mungkin dia pernah tengok uh, dalam dalam live kadang kadang adalah baca Quran sebab saya pernah cerita uh, saya sebab saya bagi saya ada orang dia humble cara dia adalah dia tak nak bagi tahu orang bagi saya saya ada opposite mindset lah bagi saya kalau kita boleh bagi tahu jelah kan so uh, bila saya cerita kebetulan waktu tu itulah ayat yang dia bagi dan ayat tu saya tak tak hafal macam awak. Uh. Saya adalah amatur. Okey, tapi bagi saya walaupun amatur kira handal juga ah. Bagi saya bacaan tu sebagai kalau, <laughs> kalau kalau tuan kategorikan saya sebagai handal, uh. orang handal tengok bacaan tuan bagi saya tuan handal. Okay, okay Dari lah, segi bacaan betul. tu. Ni okay. bukan manusia marhain tepi jalan yang tiba-tiba kita tebuk. Okay. Kita tahu oh, ni biasa. Tapi ni tuan macam eh ni mesti something. Yeah, tapi ni. saya sebenarnya um, saya dicita dia macam ni. Saya dulu liar namun jinak ah. Alhamdulillah saya jaga solat. Cuma environment saya membesar ni uh, penuh dengan uh, dunia yang lesu. Okey. So saya membesar sebagai pemain bola. Pemain bola ni lifestyle dia lain sikit. Jadi, uh, satu benda yang bapa saya ajar daripada dulu solatlah. Cuma saya Quran out. Okey. Okey. Uh, biasalah selalu kita ambil yang standard. <laughs> so bila uh, saya kerja kerajaan dulu, ada satu hari ni saya Waktu tu saya tengah keras lah Hidup okay. saya tengah lower. Ni sebelum jual tepi jalan semua eh? Sebelum okay. Okay. Sebelum tak ada siapa kenal Niaga pun tak Apa benda tak tahu langsung Dulu mana ada macam ni Orang sharing-sharing cara untuk berjaya tak ada Dulu kalau tengok media sosial tu Dia umumkan dia dapat anak je Faham tak? Berat sekali lah ya? oh. Ha. So satu hari uh, saya ada benda-benda yang berlaku dalam hidup saya. Macam-macam lah. Financial, kehidupan saya memang macam-macam lah yang ada benda yang saya tak boleh cerita kat sini. Jadi satu hari saya tengah lepak kat office waktu tengah hari, waktu lunch. So saya buka YouTube. Kan dia ada tepi related video tu kan. Okay. So keluar satu sheikh ni pakai headphone. Dulu macam pelik lah tengok orang macam sheikh ni pakai headphone sebab headphone ni selalu nakal je faham? Okey, ya. Yeah. Betul lah. <laughs> Sekarang kat CC je, je selalu pakai ah, tu. Kan. Hmm. So saya kata, eh apa benda dia pakai ni? So saya try dengar. Play lah. Uh, tu baru saya tahu tak. nama dia Syekh Mishari tu. Oh. Dulu saya tak tahu. Okay. Uh, so saya dengar dia baca surah Al-Mulk yang macam tu kan. Mm. So saya dengar, saya rasa, ish, uh, menuntunlah jiwa tu, saya dapat hidayah lah. Allah bagi saya hidayah. Oh, Sebab bukan semua orang terpilih kan. Ada orang dia dengar, waktu dia teruskan hidup macam biasa. Saya, saya dengar tu, okay, saya ada satu kelebihan, saya bila dengar lagu ke apa, dalam beberapa ketika, saya boleh hafal. Mm. Saya hafal semua tu dengan dengar. Uh, sebab tu saya baca tu Dia ala-ala macam tu Okay Sebab saya Tajwid saya out Kalau saya nak belajar Tajwid dulu Pukul berapa nak start Okay So saya kata ni tak boleh jadi ni Whatever it takes lah So saya boleh dengar Tapi memang susah Jadi setiap hari Saya akan hafal Tiga satu Resam Uthmani tu Lima belas baris Saya start dengan tiga baris Ni amaturnya Oh Bayangkan Al-Muq tu berapa lama Tiga <laughs> puluh ayat tu Satu muka surat tu 15 baris, satu hmm. hari tiga, lima hari, Isnin sampai Jumaat dapat satu muka surat. Hmm. Sabtu Ahad, ulang. Guna video tu? Video tu saya cut setiap yang tiga tu saya cut. Oh. Saya download, saya cut, masuklah dalam apa benda yang boleh. Saya dengar sebelum subuh tu, dengar apa tu, baca, dengar, baca, dengar, baca, tengok mushaf tu sampai melekat kat belotak hmm. The whole day tu ulang. Oh ya? Yeah? At atas motor. Sa beratur, siapa yang ajar tuan sistem ni? Mulang lah bagai. Tak ada. Macam terdetik je lah. Kena ulang macam tu. Ha, kena. Saya, sebab saya dulu saya main bola. Saya ada satu belief system ni. Kalau saya buat satu benda berulang kali, saya akan andal. Hmm. Jadi konsep dia ulang. Pre experience lah. Ha, so, saya ulang banyak kali, dia melekat lah. Lepas tu, bila dah habis satu mesurat, saya ada kenal kat ofis tu ada orang-orang yang belajar Quran kan. Check lah bacaan dengan dia betulkan mana yang betul yang masalah yang mana betul sebutan oh kat so, ofis ha kat ofis tapi dia terkejutlah bla apa dia semak tapi lagu mesyari ni ha, ha. Oh, tu lepas tu saya bukan mudah lah, bila saya start baca Quran bawa kulu kili musaf kecil tu bila kaw, ini saya ceritalah kawan-kawan saya yang tak ni dia start tengok saya dia yang cakap saya ni sesat ah ha, ni dia kisah benar okey bawa kulu kili baca lepas tu saya baca terjemahan kan So ada yang kawan-kawan datang, eh kau ni okey ke? Sebab saya tiba-tiba berubah. Maksudnya dulu saya wah, sekarang ni saya ada free time saya nak nak fokus. And Sebab saya nak, saya boleh baca macam Syekh Mishari. Sebab apa? Dia boleh saya tak boleh? Sebab boleh, betul? Betul. <laughs> <laughs> Aduh, ya, saya okay. tak berulik dia siapa? Dia Syekh ke pun dia? Kalau dia manusia, saya mesti boleh. Okay? So saya, saya ulang-ulang-ulang. -ula -ula. Sampailah kebanyakan juzuk 29-30 saya hafal. Oh. Lepas tu ada beberapa surah-surah yang saya hafal. Ayat-ayat yang saya hafal. Hmm. Uh, nah, sampai sekarang. Lepas tu okeynya oh, sampai sekarang kira ni Tuan Aziz tak ada pergi kelas apa tak ada. Langsung. Uh, lepas tu bila saya dah start habis belajar. Okey saya sebenarnya ni pun saya jarang cerita juga. Hmm. Okay, bila saya start dengan Quran tu. Oh, tapi hidup saya tak berubah tau. Oh. Okay, sebab tu saya selalu bagi tahu orang. So saya tak nak orang salah faham. Kadang-kadang dalam masyarakat kita ni, dia ada satu sentimen. Dia lebih kepada agama ni magic. Faham tak? Faham. So saya selalu bagi tahu orang, kita baca Quran, baca dan faham the whole Quran ni, goal dia adalah bukan untuk kita nak dapat duit ke dia sebab dunia ni tak ada value. Melainkan kita guna dunia untuk mati masuk syurga. Kalau tak, tak ada value. Okay? Jadi, saya baca tu sebab saya rasa bila saya baca, bila saya baca, saya baca sekali dengan terjemahan. Hafal sekali dengan terjemahan ke? Hafal lain tapi saya baca apa yang saya baca tu saya baca. Okey. So dalam setahun tu saya habis baca terjemahan daripada Al-Fatihah sampai An-Nas. The whole terjemahan translate. Oh, baca sendiri ya? Lah. Baca sendiri. Okey. Sebab tu kawan saya cakap saya sesat. Hmm. Dia kata, "Eh, kau sesat." Saya tanya dia, "Kau orang pernah baca?" Dia kata, "Tak pernah." Kalau aku baca sesat At least aku pernah baca Engkau confirm Sebab kau tak baca langsung Betul tak? Betul Dari, dari dar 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 situ saya jumpa Banyaklah antaranya surah Taha ayat 124 Waman a'arada'an zikr Fa'innalahu ma'in syaitan dhankar Betul Barang siapa berpaling ingkar Dari ingatan dan petunjukku zikr Nescaya kehidupannya sempit Jadi saya baca tu Saya nyaris jatuh daripada gusi Sebab dia kata uish. Kalau jauh daripada Quran, tak faham, tak apply, tak amal, confirm sempit hidup. Kalau banyak duit pun, seribu satu perkara. Kalau tak ada duit pun, seribu satu masalah. Faham tak? Hidup kat dunia ni confirm sempit. Jadi, saya tak faham. Oh, bukan kena kerja keras dulu. First, kena kembali kepada Quran dulu. So, saya say, start lah baca. Banyak lah antara surah Al-A'raf kan. Hmm. Um, yang ayat lebih kurang terjemahan dia. Uh, dipenuhi neraka jahanam dengan jin dan manusia Mereka diberikan hati tetapi tidak digunakan untuk memahami ayat-ayat Allah Mereka seperti haiwan ternakan bahkan lebih teruk daripada itu Mantap Kau Ya yeah. Faham tak? <laughs> Banyak kan antaranya yeah. Kami turunkan Quran dalam bahasa Arab supaya kamu faham kan So, so tujuan dia faham So benda-benda macam itulah jadi uh, So lepas saya buat macam tu. Lepas beberapa tahun tu, baru start saya da dapat ilham tu jual barang jalan. Oh, kiranya ha, bukan, fasa bukan, hidup tu lama lah. Lama, bukan, bukan on the spot. Dan dulu saya, ketika zaman saya sekolah, ni saya ceritalah, saya tak cakap nama siapa. Saya membesar dengan kawan-kawan kat -kawan asrama tak solat. Yang setahun tak solat, lepas mandi pakai boksor. Faham tak? Faham. Tapi saya maintain solat, Alhamdulillah. <laughs> Jadi, bila saya tengok semua benda ni dan ketika saya habis sekolah, saya main bola, lepas habis sekolah, kawan-kawan saya yang saya tahu dia tak berapa jaga solat ni, income dia orang lima angka. Saya pernah ketika saya remaja tu, kita remaja kan, saya query Tuhan tau, oh. hmm. aku solat semua, kenapa dia ni dalam macam ni, ah, faham tak? Hmm. Kita ada feeling macam tu. Tapi saya saya tahu tu saya terus solat sebab hmm. tu saya faham bila budak-budak hari ni kan dia jaga agama tapi hidup dia tak berubah dia akan ada bisikan-bisikan yang tu tau. siapa, siapa yang tak kuat dia loss lah. Ha. Dia tinggalkan agama dia live the life to the fullest buat apa benda suka hati dia. Ha. So itulah sebab. -sebe. Okey lepas tu waktu saya kerja kerajaan okey ini saya tak jarang nak lah cerita kat orang. Bila bila saya rasa saya nak faham lagi agama saya masuk eksekutif diploma dekat Universiti Melaya UMCCED. Sambung belajar. Ha. Tapi bukan untuk saya naik pangkat sebab tak ada kena mengena lah dari segi benda kita haa. pursue tu. Sebab saya nak faham agama. Sebab saya pergi macam masjid-masjid surau. Saya pernah pergi macam-macam tempat bakar-bakar -baka asap. Saya cakap, ih, ini takut lah. macam lah kan Tapi senang okey je. Geng-geng apa Arab-Arab Arab ni bakar apa bukhar. Oh, ah, Dia bakar asap tapi, kan. Okey bukan macam tu lah. Tapi, tapi saya macam, saya tak, takut lah apa benda. Saya tak tahu lah. Saya, jadi saya pergilah tempat yang proper punya. So, saya register. Saya cari duit bayar sendiri. Saya belajar syariah saya nak belajar asas daripada itu saya, saya, saya belajar uh, apa ni uh, cara meng, apa macam mana agama Islam ni mengeluarkan hukum apa-apa dia punya kaedah dia nak menjaga apa akal jaga agama nyawa apa semua tu jadi saya start faham dekat situ lah hmm. Hmm. so saya, saya minat Terus saya belajar usul fiqh saya belajar enam jenis fiqh contemporary Yusof Qaradawi. so saya minat benda -benda. Saya, saya minat pemikiran contoh. tu Uh, so, uh, lepas tu kerja kerajaan lepas dah hujung tu baru start jual barang jalan. Oh. Uh, sebab tu antara benda saya selalu kadang-kadang dalam grup ni saya bagi tahu orang ha. Sebab kalau tak saya saya fikir logik je ni je. Macam mana kita hidup di dunia ni tanpa kita follow the manual book. Kan? Maksudnya hidup melalui sangkaan ha. Kebanyakan kesang kesangkaan datang daripada setan. Betul, pening kan? Sebetul ya. Sebaik sedikit. <coughs> Mantap tuan. Saya dapatlah jawapan kan. Tapi ha. Ah. amatur lah. Saya amatur. yakin ni, ni, mungkin ni beberapa kerja tuan ni pun kita tak tahu kat ni eh. Ha? Dia orang tahu dia orang tahu. Oh, orang tahu dah eh. Ha. Ha? Sebab uh -huh. dia orang first datang dengan saya, first dia orang kena baca dan faham Quran tu. Oh ya? Yeah? Hmm. Tu dia punya penduga dia. Bukan teman duga lah. Oh. Tapi tak adalah saya cek. Oh, kau dah baca belum tak? Uh -huh. Saya sebagai macam bapak dia orang kat sini. Hmm. Kalau saya tak bagi tahu esok saya mati, Tuhan tanya saya pening lah. Saya hmm. bagi tahu dia orang lah. kita orang Islam, kita kena baca dan faham the whole Quran. Lepas tu, saya biar lah dia orang. Faham At least faham. saya bagi tahu. Kan? Sebab kita hanya penyampai bukan penjaga. Ramai orang diingat dia boleh make sure orang tu buat. Tapi kita punya kerja adalah deliver saja. Lepas tu kita doa. Bila tadi Tuan sebut bapa uh, macam-macam bapa pekerja semua kat sini uh. kan. Saya jujur saya cakap mungkin juga sebab saya membesar dengan ayah tu. Hmm. Saya macam dapat rasa connection tu. And hmm. saya rasa ramai juga one of the main reason tuan dapat sambutan kat Malaysia ni. Hmm. Sebab dia rasa walaupun contoh kalau yang ada pun tapi role tu dia tak menepati secara ha. sepatutnya membuatkan orang tu tercari-cari kat luar. Betul betul. Father wow. father figure tu. Father figure okay. tu. Sebab <coughs> saya lagi satu saya blessed sebab saya ada bapak saya yang handal lah. bapak saya train saya macam komando. Tau. Dia train saya jadi anak jantan. Dia komando lah. Bukan. Oh, okay, Bukan. Bapak saya driver lori. Oh. First, bapak saya train saya agama. Bapak saya Alhamdulillah. Antara orang yang saya kenal selama berpuluh tahun konsisten solat di masjid lima waktu bapak saya. Uish. Semua kat situ kawasan tu tahu. Tak pernah miss. Whatever it takes hujan ke pagi petang siang malam. Bapak saya memang andalah bab tu kan. Hmm. Lepas tu, <coughs> dia train saya. Bila saya umur 13, uh, saya daftar masuk sekolah dekat uh, Kota Tinggi Johor, dia bagi saya tiket bas ya. Eh. Lepas tu saya kena figure out. Cerita part, daripada part awal, part habis saya dah sekat kata taman tu, jangan risau. So bagi, uh, bagi saya, nowadays uh, macam Yusof kan, hmm. lepas ni awak akan jadi lelaki dewasa kan, kan eh dah kahwin kan? Dah. Okay. Jadi lelaki dewasa, lepas ni mungkin ada anak apa semua konsep seperti mana macam surah luqman tu how to train ya bunaya tu kan cakap like a man tu itu yang tak ada dalam semakin hilang dalam kita punya masyarakat. Sebab kadang satu dia lack on con, apa ni communication skill. Bukan semua orang boleh cakap. Kalau dia ada bapak yang boleh cakap dia blesslah. Hmm. Jadi sebab tu saya bagi tahu orang sebagai lelaki bila kita dah jadi ketua keluarga ada anak anak nak kita kena belajar cara berkomunikasi. Kalau kita lemah kat situ. Kan walaupun kita introvert ke bunda ke, at least kita still kena learn macam mana nak cakap. Sebagai captain of the ship tu kita kena cakap. Dan contohlah. Macam saya ada share dalam geng-geng kita kan. Saya cakap contoh sesimpel so macam ni. Katakanlah hari ni kita media sosial ni di a part of kita punya life betul. So kita tengok macam-macam content ada. Antaranya content yang buat surprise kat bini lah kan macam macam tu lah okay. berapa ramai lelaki yang ada keluarga di educate family dia kenapa dia orang buat konten ni eh? berapa ramai yang buat ataupun biarkan dia biarkan je keluarga dia consume semua jenis konten tanpa ada guide uh, faham tak dia biarkan dia orang ni um, berfikir sendiri sebab tu ramai orang lost tapi tuan bila tuan cakap macam tu <coughs> Sebab saya pun ialah baru je uh, Mendirikan rumah tangga kan hmm. Tapi masa Mula-mula Berapa lama dah? Setahun kat Setahun setengah So masa mula-mula sekali Bila video-video macam tu viral kan Saya macam Saya, saya faham uh, uh, Mungkin orang cakap benda tu marketing ke apa, Tapi saya macam Still tak faham specifically macam mana nak communicate tu kan, communication nak uh. bagi orang satu lagi tu faham juga apa yang cuba disampaikan uh. tapi saya dapat input tu dengan cara dia ah, kenapa semua daripada tuan ah, tuan cerita kan kenapa uh. Uh. apa apa dia punya taktik sebenarnya kat situ uh. so kita pun boleh ter terangkan orang tak akan terasa ingat kita ni saja nak buat surprise juga betul, contoh betul, kan betul, betul, betul. tapi kita boleh bagi jawapan yang dia orang pun puas hati mm. dan dan logik juga at the same time mm -hmm. mm. yang penting isteri kita lah kita kena educate uh, wanita sebab wanita ni kita kena faham Wanita adalah makhluk yang dipenuhi dengan emosi itulah fitrah wanita. Sebab tu Tuhan jadikan lelaki sebagai pemimpin. So lelaki sepatutnya dia boleh menguruskan emosi dia. Sebab bila dia boleh master dia punya emotion baru dia boleh menguruskan emosi pasangan dia iaitu wanita. Kalau dia pun tak boleh control emotion dia macam mana? Sebab tu ramai lelaki yang bing control. Hmm faham tak? Saya bukan cakap kita kena ganas ke pukul tak tak boleh buat zalim cuma kita kena kena firm and stern bila ada benda yang no means no yang tu no tak ada negotiation okay so itu prinsip macam tu so benda-benda macam tu lah kena ada at least wanita ni sebenarnya dia akan jadi respect seorang lelaki tu bila lelaki tu dia firm mula, memang mula-mula mungkin macam rebel apa lama-lama dia okay dia try test dulu this dulu, is the eh? man hmm. ha, macam tu Faham, Contoh faham. macam kita nak di wanita pun. Dia, kita nak siapa yang lead kita untuk hidup ni. Kalau dia pun tak, dia pun goyang macam mana? Macam tu lah. Esok dengan anak-anak, siapa nak lead? Itu antaranya lah. So, ada soalan lagi? Um, saya <laughs> tanya soalan apa? Okay, boleh. Uh, so, saya, saya ada satu lagi soalan, tuan. Tapi oh, awak boleh rasa lah message tu macam seorang ayah cakap kat anak Ya ha. Yo sebab saya sebab saya pun muda lagi. Saya hmm. baru kalau ikut kan masih belajar lagi risiko umur dia kan. Hmm. Um, awak oh, bawah 30 eh? Saya 24. Uish, muda eh. Hmm. Tapi tadi kan tuan ada cakap mungkin lain like, topik sikit orang oh, dah feeling-feeling ni hmm. saya tukar pula kan. Okay, Tapi yeah. sorry ah. Tadi masa tuan cakap kita bila saya sebab itu saya Rizal SPM tu tuan cakap okeylah ada setengah orang dia kena sedar dia, dia tak boleh go ataupun dia boleh go semua tu kan. Hmm. Tapi saya pun buat keputusan macam tu tuan. Maksudnya bila masuk universiti terkena dengan um, zaman PKP ni semua kelas online mm -hmm. semua ni kan. So, saya punya pointers puff teruk memang teruk gila kelas tidur semua saya seramai yang boleh relate tengok ni kelas tidur pasal exam meniru pasal macam-macam lagi ah. Jadinya pointer teruk gila Um, and saya pun berfikir saya lurus lah Saya fikir ni kita nak compete Kita yang tidur ni pun ada yang Orang oh, Cina, India, student yang gempak-gempak 39 juga hmm. 385 Macam mana tak tahu Saya dengan, dengan Apa nak kena repeat 4, 5 paper Sebab saya pun silap lah Sebab saya pun inexperience Masa pilih course Sama belajar Sama-sama sama belajar ni. apa? <laughs>